Assalamualaikum guys, saya Rizal dari Reiber Auto. Hari ni kita ada kereta VW Jetta. Okay, so sekarang ni kereta dah sampai. So kita check kereta ni punya body roll. Okay guys, cuba tengok body roll kat sini. Dekat sini cuba bayangkan bila kita kat highway. Okay, bila kadangan angin melintang, suspension akan jadi begini. Kan? So, apa kita buat? Kita akan stiffkan untuk kurangkan benda ni. Benda body roll yang agak agresif dan kuat. Alright. So, sekarang ni kita dah tahu dah body roll dia pun dah tengok. So, kita akan buka absorber ni. Kita tengok condition absorber pula macam mana. Okay guys, stay tune. Okay, absorber kereta VW Jetta dah buka. So sekarang ni kita nak check condition absorber macam mana dengan menggunakan tester kit kami dengan keberatan 20 kg. Go! Okay, dia punya compression ni tolakan mengejut dia laju, tetapi dia tak turun habis. From there kita tahu absorber ni dah jam. So sekarang to get more detail, kita check dia punya rebound pula macam mana. Alright. Okay, dia punya rebound not too bad, cuma kurang steam je. Okay, so bila punya compression tadi kita tengok tadi is consider jam. Alright, so kita akan bawa absorber ni ke our production untuk setting 40% stiffer. Okay guys, stay tune. Okay guys, I'm back. Okay, absorber kereta VW Jetta dah siap. So sekarang ni kita nak check dia punya compression dan rebound untuk tahu perbezaan sebelum dan selepas. Dia punya compression sekarang. Okay, go. Okay, dekat sini dia punya compression dah cantik. So bila dah jadi macam ni, because kita dah stiff, dia akan turun, tapi dia akan turun slow. Ini yang kita nak. Alright, so sekarang kita check dia punya rebound pula. Dia punya rebound pun cantik, better than before. Alright, so sekarang ni absorber pun dah cantik. So sekarang kita akan installkan kereta, and then later kita akan buat alignment. Okay guys, stay tune. Okay guys, kereta Volkswagen Jetta dah siap. So sekarang ni kita nak check dia punya body roll after kita rebuild. So kita nak tahu perbezaan sebelum dan selepas. Inilah 40% stiffer yang customer request. Okay guys, kepada korang yang ada masalah macam kereta VW Jetta ni, bolehlah datang ke Reiber Auto. Macam mana nak book slot? Okay, korang boleh pergi Facebook page kami, just type Reiber Auto. Dari situ korang boleh book korang slot. Okay, to get more detail, masuk ke Reiber Auto, korang boleh layari kita punya YouTube channel. From there, korang boleh tahu model kereta apa yang selalu masuk ke Reiber Auto. Dan satu lagi, so kami pun ada dah TikTok punya channel. Korang just type Reiber Auto. Okay, dari TikTok pun korang boleh tengok gelagat ni di Reiber Auto. Okay guys, ingat absorber, ingat Reiber Auto, keep it original, whack the corner. Salute.